Skim veteran angkatan tentera Malaysia berpencen dan tidak berpencen akan dimasukkan dalam agenda mesyuarat pertama skim perkhidmatan dan persaraan Isnin depan. Kerajaan akan membentangkan rang undang-undang Suruhanjaya Kanak-kanak Malaysia pada sidang parlimen Oktober ini. Dewan Negara Perak mahu penularan video titah Sultan Nazrin Muizuddin Shah yang dimanipulasi untuk mengaitkan dan mengheret kedudukan baginda bagi tujuan politik dihentikan segera. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.